Salam Madani Warga Kampus. Zasmin, kini telah berada di Universiti Utara Malaysia. Zasmin merupakan percetakan atas talian yang diinovasikan khusus buat para pelajar Institut Pengajian Tinggi. Nak tahu macam mana cara nak gunakan Zasmin? Jom Kak Zas ajar. Firstly, scan, register and verify your email. Next, you have to select your nearest kiosk. And then, upload and pay. Lastly, collect your document, friends. Ha, macam mana? Senang tak? Esok Kak Zas ada presentation lah. Sekejap. Hello Kak Zas. Kenapa ya? Ha, Syikir. Syikir kat mana? Syikir dekat ruang leka SOC. Ui, bagus sangat tu. Boleh tak Kak Zas nak print dokumen ni? Boleh tak Syikir tolong ambilkan dekat SOC? Oh, boleh aja. Cek. Okey Kak Zas, Syikir dah sampai dekat kios. Tekan print now. Settle. Print anytime, anywhere. This is Zaspi.